Screwdriver. Ada screwdriver. Ma, pakai skru cepat sikit. Screwdriver. Ini dia gigit orang ni, bang. Ni gigit. Tak bisa lah. Tulah sawah. Besar. Naik dah dia lah. Oh, tu. Anjing menyala. Tapi tak nampak. Habis tu pusing nak cakap, pergi bau lah sendiri. Sekali saya tengok Agung cabut. Tangkap lah ni, senang tau. Tadi itu kaitan ni dapat tangkap tak? Kat luar juga. Ada kat luar satu kaitan. Kat luar. Dia masuklah. Masuk pun dalam sana saja. Balik. Tak ada juga kena pokok biar je. Pokok lah. Tak makan lah. Mai yang mau tong lo dah cik lagi. Angkat saya lagi mai. Boleh dah. Okey. Chính bia sẽ nghe điện thoại. Ni cele. Dia baru tukar kulingan. Baru tukar besar ni. Baru besar ling. Kulit cantik. Kulit cantik ah. Oh. Mau lah, 这个温皮啦。Ini tangkap mana? Wang mana? Wang utara. Bang jaga bang. Wah, hữu trường hao ơi. Ini kalau kena budak macam mana? Walter Han. Saya budak. Bahaya. Ini budak. Dia beli oh. Tengok besar juga oh. Kuat Oh, tengok. Oh yo. Wah, besar oh. Bukan kecil oh. Jangan tadi. Dia berapa? Có tài điều hòa mà. Wow, chưa đâu. Ok, đây kìa. Wow, besar. Ada guni ya? Guni tak ada. Ya mau? Plastik boleh? Plastik berat. Plastik di sampah. Plastik berat. Plastik sampah ni. Plastik sampah tak boleh? Tak boleh ya. Wah, panjang juga ni. Ini tak boleh orang kecil. Mudah ke? Ini tak boleh. Guni ada yang mau ah? Guni bawang pun okey lah. Wah, besar juga ni. Jangan main-main oh. Itu
itu boleh? Ini boleh. Boleh. Ada lubang. Oh, ini budak pun boleh masuk kan? Ayam dia apa? Jaga bang. Ada lubang. Oh yo, besar juga oh. Boleh tahan oh. Kecil bukan kecil ya, sederhana. Boleh. Ayam saya ni. Daging dalam ni besar dia daging. Sudah tahu. Laju sana.